الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لئن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سكرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين آمن بالله صدق الله العظيم Riza pada terusin bawa. Allah usia kacau orang bumi ini rahmat bukan. Yang kita baru ni amat baru bercinta. Adi ni amat ini mah, adi sula ini mah. Allah usia bercinta ini mah. Kacau orang bukan. Siapa mahu orang Allah usia kacau. Atau nak kahna kuali Allah usia kacau orang bukan. Zulhaj dah le jomso mula bercinta. Di ni aga lama ni di ni ni. Zulhaj dah tegar itu. Hadis orang Malaysia juga Zulhaj lah saya kepresiden Malaysia. Alu ni mana minyak ni, ni tu ni minyak ni, tu ni minyak ni. Hari jadi mah, saya di lokam ni dah le hadis orang Malaysia Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dia tengah. Hari tengah tu dia bercakap langsung mana ni lembut. Tapi Zulhaj lah saya tengah. Jauh lokam ni dia amal nak bukti. Hari amal nak buka, hari jadi mah dia percaya dia mah dulu. Buka balik tu, hari tu sudah dibantu. Zilhadlah saya untuk lima, tama cara ni ya lima, tama cara kecil mah, tama cara ni ya lima, tapi tama cara pun ada kecil ni ya lima tu. Hari kami kecilnya kapal lalu kita kerja. Reni bebongkan tama cara, hari naik lomba hari kami juga ada berita kecil pun. Tadi lagi kami dia mah kami lalu. Hari kami kuliah lalu juga, kalau naik kena lima, kebaga lima. Hari kami kerja tahu ni kecil pun, buat lagi lima orang lagi. Allah sijinah rukun. Hari kita nasi kecil ni kita rukun. Ini nikmat kalau terlalu kecil je le nikmat dia. Hari kita nama nikmat lalu khusus dia. Amal jin le lalu khusus dia. Hari amal kalau zilat lah saya amal ni mat. Tama cara ni ni, tama cara kecil mana? Lukun kita arah purwa ni kan amal dia. Zilat lah saya sate ya sani ya amal ni mat. Sani ni ni mungkin ni amal ni mat lupa lagi. Hari ya amal ni mat lalu khusus dia. Hari ya kucu amal lalu mat. Kurbani guru itu, tapi nafil kurbani guru itu. Namaz sihir, faraz ke norma, nafil namaz sihir, sadaqah sihir, zakat ke norma, nafil sadaqah sihir, nafil ibadat sihir, asam ke nafil dunia, nafil haji sihir, nafil haji berhaji ke kalaga lebih mana nafil haji lebih mana, kalau ini kalaga lebih cerai jadi marbab itu, dua jenaka, cerai jadi macam ni, nafil ini jadi haji lebih mana, lalu ya, maya, beni ya mana beni, zirhaj lah itu mana thale, jadi jauh apa lalu ya. Di amal aku kerjakan rupa, amal yang pertama tamu sih, amal yang pertama lindar dan amal. Hari ini aku lekat aku kerjakan rupa kurbani ke amal itu, insyaallah. Taswara ini mungkin kita lakukan. Kurbani bebol dan lomah, kurbani badan lomah, aku jauh tinggi. Kurbani nafsi kere, betul nafsi kere, bising, aku tuh rugi. Kenapa nak leh? Jangan berjalan ini haram jom. Aku nak sama jangan ayat tu dapat balik surah Haji dengan balik ayat lupa lagi. Ali ayat ke dua ayat orang cina orang kalau jangan bukan lain jangan orang mahamumba waladimah orang waladim jangan orang takwa minum. Ali sih kalau jangan. Di ayat kan cina orang bahagian ni lah. Di ayat kan bahagian jangan lah. Kalau cina orang tinggi. Tafsir ni pun kasih deh mah. Di ayat cai orang itu cai ni kisah mungkin kan. Jahiliyah ke kemar, amai kemar. Acha pun boleh kan. Boleh kan. Kurbani lomba, mereka orang lomba tu, tu ke tangan ni bu, zarin kurbani tu, zarin apa sah, zarin lomba, tangan ni bu, zaman lomba, na gayul lagi na mene, Allah maha, acha matulub dekai na mene, acha na dekai na mene, acha ogu dekai na mene, tu, ada ni ada ni lomba, nazar lomba, tu hari tangan ni bu, hari ni hari dekai na mene bu, tu zaman lomba, tu orang hari kiri, hari kata le bu, hari tu ogu dekai sih dekai ni, ogu ni na dekai, ogu ni Alikah kuih itu kawat jom nama top dengan perpian. Alik minum iman dulu ada sahabat dengan minum. Di dalam ni, tenaru orang pun cina macam Islam pun nak kahai dengan Muslim ni. Di dalam ni, orang pun cina cina pernah dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini macam mana. Alik orang lau sini nak guna perayaan ayat, lau sini nak cakap.
وہ غیر اللہ کو تو کہ اچھا ایمان مشید ہے وہ پوری جاہلیت کا وہ پوری کا کتاب ہے وہ ہی ہے تھا وہ سنی جو تو کہ وہ کو یاد ہے تو ایسا تو رو کہ اللہ کو کیسا ماں وہ اللہ اچھا پتہ رو کہ قربانی کے تاں ہے کتاب ہے اللہ کو ہوئی ہے اللہ کو سورا اللہ کا ہو گیا ہے یہ ایت کو نہیں کہا جاتا نہیں جانا اللہ اللہ ولا دماء اللہ اتے نو کی لو گئے ہے قربانی تاں ہے عطا ہے نہ اللہ سی گھومیا ہوئے وہ اللہ کو لے لو اب ကျွန်တော်ကကြားသွားတဲ့ဘူးရင်ဒါလာရှိကုန်တယ်အဲ့ဒီဘူးရင်ကအလာတော့မကူပါဘူးလာတော့ဘူးတော့ပါလာလို့ဒီနာပါကျွန်တော်အမိန့်နာကနာနာကနာဒါဘူးဝရာမီယနာလို့ဟောတာဘူးရမယ်ဒါနဲ့ငါအလာတံကိုရောက်လာတဲ့အရာကတော့အတေတို့ကတတ်ဘွားပဲကိုယ်ကဆင်းရှင်းနေတယ်ကျွန်တော်တို့ဘူးဘူးတို့တို့လေးပေါ်လိုက်တာကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ကုမာနီတို့ကြားတယ်ဘာကြောင့်လဲဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ကအတွင်းထဲမှာကုမာနီတို့လ
mas neraka pula bego kuka nizi na fisi erka pade kwa neraka na sefa kwa ne kuti kuno shi nyai amad ma kuta na lo ne kutu za na kau ne kisa ya za lo kwa kai sai kisu lo shi ai ne ma so shu mu shi ini na lo ka bala tei na ma wale ka balo chi na ma wale ka balo la na ma wale ka a chi bala se fa te ma wale ka kuwa ni kwe ma ki lai na ke lo ka a lo ne ma te bo ni la a la ne su na a ri kuwa ni ka na la lo Alalim, jono ruke pasanga halalune shafire, ali yalale pasanga halalune shafire pasanga wayundi kurbani lohi lebe, ali niyet mangai alalaka, alalu kuilam du, kalem du, ali kurbani du alalaka mingi ke amine lohi ne jono ruke alalaka amine lohi, ali dabu alalaka jono ruke jambi ai, min kurbani lohi ne dabu ne lohi ne jono kurbani dabu ne jono, ali dabu minti au rochai misale mula, sama. Guna apa? Kurban itu kata Allah kau yang makan ini. Kurban itu tanjung bang. Kurban itu daun jilat di masa kata Allah jilat guna apa? Eh daun itu jangan kau yoko bukuin lah. Bukan sawah beri apa? Anu dana tau mana? Cainnya pun dana itu. Iman sih gue pimpin. Iman masih dia tuh gue pimpin. Alanya gue pimpin. Dunia tuh dunia tuh. Cainnya tuh gue pimpin. Allah pimpin pimpin. Nah merugi apa yang dia sudah Allah pimpin. Allah tuh jangan kau jangan rugi. Menunggu ada masih dia. Allah amin tuh yude. Biro lainnya tak biro Allah ke aceh ni Allah kami naga dalam dalam bumi. Allah tak kuat apa aceh kan? Tak kuat apa barang itu ni? Belum naga pun. Tapi yang sini kan di tak kuat semua. Allah kan tak kuat yau dia sudah. Bukan kata tegas ya Allah. Jangan rugi sesi dengan aku sini. Allah atau belum dia sudah. Ali tegas, ali niat kau maaf Allah kan di amal pun Allah tak boleh. Eno tegas kan eh tak kuat ke aceh kan? Tak kuat kan belum naga pun. Nalungnaare macam orang beri aje cijen mungkin lale, ari ini apa lagi lah? Jangan ke nalungnaare macam Allah sih ya. Allah ke ini tak mungkin, jangan ke nalungnaare macam bulan lale. Jangan nalungnaare macam ari ke bulan sih. Jangan ke dunia macam arah lale, polen lale. Jadi jangan tu yang lain kan? Kurbani lale macam tu, cukup kuli doa kan? Mana kita beri kurbani itu, ini di kau punya ari kan? Kau mampir ni kan? Kita mana kita baru malu lale, baru kau lale, hari kau lale macam ni. Biar amal kurban jangan tu macam sihir lale, arah lale. Jangan usah untuk ini pisah lagi. Kalau kita boleh ni lagi, kalau mana boleh macam ini kan? Ikhlas sih ya, hari amal itu Allah lah kan? Ikhlas sih bukan hari amal itu Allah lah kan? Kalau ikhlas di, tak boleh boleh macam ini kan? Kalau mana boleh macam ini kan? Ada anak kita tu hari itu macam Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kata Abu Hurairah, Hazrat Muhammad bin Bashir, radhiyallahu taala anhu bin Kasir yang berkata, hari ayat ke tafsir lah, ibu bin Kasir mana hadis itu berkata. Kami Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kita bawa lagi orang yang mau jaga ni. Kami Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kami sih. Kala inna fil jasad mukba, jika faluhat faluhat jasad pun. Apa yang kita cari nak? Kala kita cari nak, ayuh saya bido nak. Luka muka ikan, luka kala boleh mah taruh dorong sih. Ada taruh kau ni mesu ini, ek taruh ke. Kau ni tu, hari makan aku tu pulung ke amal di kau ni. Makan aku tu pulung kan, kau ni kau lah yang lawyer di kau ni. Wajah fasadat jasad pun. Hari kita tahu dia siapa tu, ni makan aku tu pulung ke siapa. Makan aku tu apa yang amal di, apa yang amal di, apa yang mau ke amal di bawah ni. Kamu bilu ada, sahabat kita boleh ada. Bilu ayam saya bilu nama. Hari kita tahu tu lah, kalau macam tu, wajah kal, kalau nama. Nalungga kau ini
नलौना पैसे लाऊं नलौना आप जाए नलौना पैसे जब चारों जो पैसा या चारा है तो क्या चीज़ है नलौनियों का फिर एक बुरा खाना को गांव में भी मेरे गांव मैंने पे मैं भी मैंने लोगों का नहीं हम सही की चीज़ ना बुरी खाना गांव में रोने रूडियों के अतः शेम का ले नलौनों मार के शेम का तो रूडियों के रूहानियत दुख वाले ना मैं सही आ चारा बुरा सोनू का ले नलौना वो मार के शेम नलौना गांव में खाना को पूरा गांव क्योंकि पुकू मार का बाहर अलाव का दूर है उसने चारों बड़ी बात ये पाया कि क्या ही हुएगा नहीं ये क्या मैं पूछी अरे क्या नहीं मिलो तू ऐसा ना पाई देगा नहीं ये आलों का तू पाई रही नहीं बोझ में चारों का ये फिर मिलो ये छोड़ जा रहा है अरे पाई का फिर मिलते चारों उसूलों का पाई रही नहीं आलों का नहीं सब हुए पूरे यहाँ मालूम चिया अरे खाना अरे ये महंगा चीज है ना अरे का दिल्ली का ये द्वारे महंगी ये क्या है ना चले गाऊंगा क्या भी थी वहां तो उन्हें अलग में द्वार अपना का सब चर्चा रहती ये का अजीब है मजा रहा नहीं ये का नहीं मजा रहा ये पाई लाएंगे मैं चर्चा रहती ना रहा राहुल ने अरे ये पाई लाएगा पर ये पाई लाएंगे का भारत बोला लाएंगे नहीं ये का नहीं बोला रहे अरे नहीं ये का नहीं मैं अतः का चर्चा रहती ना बहुत पान मैं सोने की सोई मैं लोग चाहे तो ये पाई का मुझे ना अरे के अन्ना अंतर देगा अरे ये पाई लाएंगे मैं अरे नहीं मैं चनोरु के नलंगा रहे मैं अल्लाह मशीलो चनोरु के नलंगा रहे मैं अकारे दे मैं नो चनोरु के नलंगा रहे मैं अल्लाह के बच्चा उठे आ मशीलो अल्लाह के मोहब्बत मशीन और खूबसूरत था जाए चनोरु के अल्लाह चनाओ जैसी आलों में बूंद रहा देगा गाँव में फिर अल्लाह के तुम्हें नसा नहीं था फिर अल्लाह का बोला रहे रजेंदी अंजाब मची ने बोला रहे चनो के नलंगा का पैसी नहीं चनो का रजेंदी अंजाब मची शेगा लो जवाब तो अच्छे तेरे पहुंचा ने मची ने अल्लाह के हमें चनो के नलंगा का पैसी नहीं रखा शेगा लो अच्छे तेरे जी ने जी गुरु ने बता विकाम हो तो असर संगा में तारा नागा बोला रहे चनो के असर संगूरा गुरु ने बता विसर संगी सुने नलंगा में कौन है गुरु का शेगा लो दुखा भी ने पहुंचा नूने चंदा ने पहुंचा नूने ठीक है कि ना औरों में पहुंचा नूने असर संगा राजा में चनो के नलंगा रहे अल्लाह मशीन अल्लाह मशीन पूछे अल्लाह में अपा आया अच्छा आया อัลลอฮ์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 อัลลอ
ਪਰ ਉਹ ਕੋ ਹੋਇਆ ਉਹ ਬੋਲੀ ਕਿ ਨਾ ਮੈਂ ਕੋ ਯੂਨੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਲੋ ਕੇ ਚਲੋ ਰੂ ਤੋ ਅੱਲਾ ਕਿ ਸ਼ਰੀਕ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਹੈ ਤਾਵੀਦ ਕੋ ਦਾ ਹਾਂ ਅੱਲਾ ਅੱਪੋ ਬੇ ਮੇਰੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਤੋ ਕਾ ਕੁਰਬਾਨੀ ਹੈ ਅਲੇ ਅਮੇ ਕਾ ਲੈਣਾ ਅੱਲਾ ਕਾ ਬੇ ਤੇ ਲੋ ਕੁਬੀਰਾ ਦਾ ਹਾਂ ਅੱਲਾ ਨਿੱਤਾ ਕੋ ਮੇ ਲੋ ਕਾ ਲੈਣਾ ਅੱਲਾ ਕੇ ਅਮੇ ਕੋ ਨਾ ਕਹਨੇ ਕਰੀ ਨੇ ਬੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਲੋ ਕਾ ਮੇ ਸੁਬੀ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸੋਹਣ ਅੱਲਾ ਦਾ ਅਮੇ ਕੀ ਪਰ ਕੁਰਬਾਨੀ ਕੋ ਚਲੋ ਲੋ ਦੇ ਕਿ ਖਲਾਸ ਅਤੀ ਹੁਆ ਬਾਬੂ ਤੋ ਕਾ ਰਿਆ ਮਾ ਪਾਇਆ ਅਕੇਵੀ ਮੈਂ ਚਲੋ ਦਾ ਕੁਰਬਾਨ ਹੋਏ ਰੇ ਜੀ ਅਸਾਂ ਵੀ ਤਾਂ ਤੋਂ ਹੋਏ ਆਟੋ ਵੇ ਮਾਰੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਬਾਜੋ ਤੋਂ ਮਾਰੇ ਚੋਣ ਨੇ ਸੰਦਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਇਸ ਦਾ ਕੁਰਬਾਨੀ ਹੋਏ ਰੋ ਮੈਂ ਪਸਾ ਸੇ ਨੇ ਲੋਕ ਆ ਬਿਪਾਰੋ ਮੈਂ ਚੋਣ ਸੰਦਾ ਬਲੂ ਤੋਂ ਕੁਰਬਾਨੀ ਨੋ ਮਾ ਮੈਂ ਨੇ ਜੀ ਮੋ ਤੁਹਾਡਾ ਹਾਂ ਆਟੋ ਨੂੰ ਮੈਂ ਚੋਣ ਸੰਦਾ ਵੀ ਨੀਅਤ ਕੋ ਵੀ ਮੀ ਚੋਣ ਕੁਰਬਾਨੀ ਤਾਂ ਤੋਂ ਹੋਏ ਮੈਂ ਵੇ ਵੀ ਨਾ ਬਣਾ ਜ਼ਿਆ ਤੋ ਸੋਈ ਤੋ ਸੋਈ ਬੁਲੇ ਨਾ ਕੋਈ ਨਾ ਨਵਾਬ ਨੂੰ ਬੋਲੇ ਤੇ ਬਲੋ ਨੇ ਬੋਲੇ ਤੋ ਸੋਈ ਨੇ ਪਿਆਜ਼ਾ ਨੂੰ ਦੱਸੇ ਤੇ ਵਾ ਕੋਲਾ ਦੀ ਚੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਮਨ ਇਸਤਿਗਫਾਰ ਹੋ ਯਾ ਅੱਲਾ ਤੇਰਾ ਬਿਲੋ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਇਹ ਕੋ ਕਹਣਾ ਤੈ ਜੀ ਵੀ ਤੋਂ ਕਹਣਾ ਚਲੋ ਫੈਸੀ ਨੂੰ ਮੋ ਬੋ ਗਿਆ ਅੱਲਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਚਲੋ ਅੱਜ ਬਾਰ ਅੱਲਾ ਦਾ ਮਾ ਤਾਵਾ ਲੋ ਅੱਲਾ ਤੋਂ ਕੋ ਗਿਆ ਲੈ ਅੱਲਾ ਤੋਂ ਮਹਬੂਬ ਹੋ ਚਲੋ ਰੋ ਕੁਰਾਨੀ ਮਾ ਮਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਦੇ ਸੇ ਤੇ ਸੰਨਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਬਤ ਤੋਂ ਮੈਂ ਤੋਂ ਡਾਲੀ ਆ ਲੋ ਦਾ ਬਾਵਾ ਆ ਬੋ ਚਲੋ ਚਲੋ ਰੋ ਮੈਂ ਲੋ ਨਾ ਕੋ ਥੇ ਨਹੀਂ ਗਾ ਮੈਂ ਚਲੋ ਰੋ ਕੇ ਅਪੇ ਆ ਲੋ ਥੇ ਨਹੀਂ ਆ ਕੁਰਬਾਨੀ ਕੇ ਅਮਲ ਦੀ ਵਾ ਕੇ ਸੁਣਾ ਚਲੋ ਪਿਆਸਾ ਸੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਕੇ ਅਮਲ ਸਾਲ ਹੋ ਰਹੇ ਚੇ ਵਾਸਾ ਹੋ ਰਹੇ ਚੇ ਨਾ ਕੁਰਬਾਨੀ ਕੇ ਅਮਲ ਪੀ ਰਹੇ ਸੀ ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਕੁਰਬਾਨੀ ਲੋ ਕੇ ਰਾਲਾ ਮਖਲੂਕ ਯੋਸ਼ ਵੀ ਪਾ ਕੇ ਰਾ ਨਫਸਾਨੀਅਤ ਪਾ ਕੇ ਲਾ ਚਲੋ ਪਿਆ ਸਿੰਦਾ ਮੈਂ ਸਿੰਦਾ ਨੂੰ ਸਾਲ ਹੈ ਸੋ ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਬੇ ਚੇ ਕੇ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਜਰੂ ਜੀ ਦੁਨੀਆ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅੱਲਾਹ ਤੌਫੀਕ ਵੀ ਰੋ ਚਲੋ ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਕੁਰਬਾਨੀ ਲੋ ਲੈ ਕੇ ਬਾਰੇ ਅਕੇਲੇ ਮੈਂ ਚਲੋ ਮੈਂ ਰਿਆ ਪਾ ਕੇ ਮੈਂ ਪਿਆਜ਼ਾ ਨੂੰ ਵੀ ਪਾ ਕੇ ਮੈਂ ਠੀਕ ਬੋ ਜਨਾਸੀ ਦੀ ਪਾ ਕੇ ਮੈਂ ਚਲੋ ਪਿਆ ਸਸੇ ਰਹਿ ਐਲੋ ਨੂੰ ਠੀਕ ਹੈ ਰੇ ਤੋਂ ਚੇਚੇ ਚਲੋ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਮਤਾ ਵਾਲੋ ਮੈਂ ਯਾ ਅੱਲਾ ਚਲੋ ਮਾਗੇ ਵਾਲੇ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦਾ ਅੱਲਾ ਅਮੀਨ ਦਾ ਅੱਲਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਚਲੋ ਲੋਕਾਂ ਮੈਂ ਚਲੋ ਮਖਲੂਕ ਤੋਂ ਪਾ ਕੇ ਚਲੋ ਕਿ ਨਫਸ ਦੀ ਹੈ ਮਖਲੂਕ ਹੈ ਅੱਲਾ ਸੀ ਜਨਾ ਬੁਕਨ ਲੋ ਬਚਨੋ ਕੇ ਦੀ ਮਬੀ ਦੋ ਨਾ ਕੁਰਬਾਨੀ ਕੋ ਅੱਲਾ ਮੀ ਕੇ ਰਾਮਾਨ ਨਫੀ ਸਭੀ ਅੱਲਾ ਸੀ ਲਖਾ ਮੀ ਬਚਨੋ ਅੱਲਾ ਸੀ ਮਾ ਦੁਆ ਪਾਵਾ ਅੱਲਾ ਸੀ ਮਾ ਦੁਆ ਪਾਵਾ
ayat yang sih malah sih nak kata mesir. Raza alika sabka raha rahun. Ada kurwani tahu angur, tapi kami naga on dua lobi ada. Allah kan lobi ada. Tenaruk dia senjati. Kurwani tahu ni tenaruk dia cire. Itresa ni tu lah. Tenaruk dia lekana aku ada cire, kenal ada cire. Lalu ni ada itresa ni tu. Tenaruk dia cire mah. Tenaruk dia anu naga on. Tenaruk dia kami naga naga. Allah sih nak kata tu. Di makluk dia tenaruk kami naga mukjizat ni. Tenaruk dia cuit bosui. Tenaruk dia blue lobi kan. Makluk alam itu tenaruk cuit bosui. Allah kan pasti mira rasul. Jangan Allah ke kami nak ya, kita doa, siapa Allah kata doa. Atau Allah ke, itu kan Allah ke yang mukul, mereka berdoa. Maha Dzat, atau itu Allah hidayat bila. Allah ke jenaruk bahwin, hidayat bila jenaruk bahwin. Ini jenaruk Allah ke hidayat mabeng usui. Allah iman tamat kamu jiwa, kamu jalan yang iman terus ya Allah puji. Ali iman masih kudu, jenaruk amal ke taufik bila Allah bima. Allah ke jenaruk hidayat bila. Iman membeli, amal soleh agak taufik lebih. Kurbani baru loga mulai sura, nanyu mukul Allah cipta. Allah jalan rugu hidayat membeli aku sini. Jalan rugu musyrik tiru bertakwa ni ku makhlukin nama ini. Nazar loga, ada yang di puja ma, puja ma. Ayat takwa ni ku zaman loga nama Allah nama ku nama mu ku jalan rugu. Kayu loga makhluk tiga nama ku itu kurbani loga. Jalan rugu musyrik tiri jawab. Allah kan jalan rugu pilih ni, hidayat kunci ni lagi jalan rugu baru kami. Allah ke tiada mukul maha dikamre, rosu niamre, bapa syiril muksini, muksini kamu kudo bilu ke tu nikur, daringa ubirai bar, Allah kata malu. Di ayat mana, muksini sura berne, tafsir penyiasini kata dikamre, buah ini tauhid parai mudi. Jadi jenaruk kurban itu bishirkiyat parai, syirik nanggure kata dulu bar, jenaruk ke nafs, acai jenaruk kalau ni, ala syirik azgar, Allah alamu. سال ہے سو اللہ تو ہے مخلوق کے چیزیں ہیں مخلوق تھے دی بولے بابا چلو نفس صحیح کیا بولے چلو لوگا چلو نفس چے نہ بولے چلو لوگا اللہ تو ہے لوگا سو ہے اللہ واحد ہے اینو واحد واحد دی گور درے گا کوئی نہیں اللہ میں لگا ہے تو دی گور درے گا کوئی نہیں اللہ کے نیت ہم کا عمل صالح ہر نے دی گور تو ہم دے درے گا کوئی نہیں دی ایت ہے مسوں اچھا یار میں لے لو اینو دی ایت ہے چلو لوگا گناہ دے تے گا صاحب لوٹ لے جاؤں یار کیوں میں न्याय कुर्बानी का बलों लगा रहा है कुर्बानी दो ही बाया मुझे गाड़ी न्याय से और कुर्बानी के जो बलों जाप में हदीस तो पूरा भी चुना ये मालूम का कमल चूत चुना पूरा एलो तेरी मिजी जब आजा ऐसा तो क्या रहती है लाओ तारा निमा से मैंने हदीस ही है कमल मजीस और लाओ अलग ही वस्ता ना नहीं चीज है इस दिल हज ना सही नहीं यौमुल महर कुर्बानी इन्हीं मार अल्लाह अल्लाह के बन्ना रे बुला रे पीरों ने अमल नहीं थे मार अल्लाह अनिता सोनो अमल ना कुर्बानी ताकम उजवारों चें तुम ही जो आमों चें अल्लाह अनिता सोन गया अरे अमल को अल्लाह बलाउन नितर है अल्लाह उन नितर है अमल इधर नितर है अमल नाम Kau, kau sah cie, sombong ada. Jika, lalu kumpa, lalu tangan mukul bari lu kan. Ada yang tak piaman ni dah kenal lu. Allah kasih kuya lah. Kamu ini tu pun ada tu lain bawa sawab pun ada tu lain. Ada ini cie, ada itu kenal khazaj ini tu kenal baru tak pernah. Kenal ke kurbani gue re, tangan gue re pasal halal juga. Tapi ane pasal ni kenal kurbani tangan gue ya. Ini ahi tangan gue kurbani lu kan kata kenal ikhlas ni tu kau lu kan. Ada apa mah kurbani bawa Allah pun acuh sawab ni, naik tu. Kalau kurban itu dah kata, kalau niat tu khusyuk sama, aduin khusyuk sama. Ya Allah, Allah kan kami yang ular, tangan zubalun tu ular. Allah kami itu jenar, tangan bukti bukti asyik itu ular. Insya Allah jenar, Allah kan kami itu Allah kan din itu jenar khusyuk ni. Allah tahu semua ya. Nafsu jenar ke, atau bukan Allah tahu semua ni. Jenar asyik ni bahas ni, tak nih nih bahas ni. Adik kah injil lah. Allah sih jenar, Allah kurban itu makanlah, makanlah pun jenar, makanlah niat tu ular. Allah sih cium din. Abu Zirhajla saya ni betul jamun ni lagi. Zirhajla saya ni ni di mana hari dua malas ini. Ni di mana rujuk tadi, dan nafir rujuk tadi tu ramai ni nyaman di mana tu. Elo Zirhajla aku gini kan ni sah. Ia ni kan ni saya ni ini di rujuk tadi harap dia rujuk tahu dia. Oh ya ni rujuk terong terong tahu lagi. Sudu sih ini. Tapi ke sahab Allah sih. Rujuk terong rujuk tanya rujuk sahut ini sahab Allah sih ini. Nyama ibadat tu, kadar nyama ibadat tu, Allah beru sawab ni, hari beru sawab. Lalu, lalu kat
कुर्बानी लोगो को ताव चाहिए दारे को पूरे का जिरहा जिला ना मेरे सिंगा ने कुर्बानी पीरन थी जी अरे जा काला मां मिली का सबे ने दा दारी ने दा डटे ने दारी को मतलब छी नहीं का मुस्ता हम क्या भी का पुका अरे मुई में ने को छी मुर पर ये लीज है ना यौगो में सुन लो सिया मानो में ये लीज है चोय हराम के रागा मुस्ताहब हम को लोगो का गुनाह पर लोगो मैं हारे को करी था लाउ का करो जिरहत का अल्फा ने हो ओ ये से ये सब ये सब ये सब तो ये ने असल की नमाज बा नसन तो जी मां तजी तशरीक सूजी अनुदार वाजिब